Bersatu menyerahkan notis pemakluman kekosongan kerusi enam ahli parlimennya yang terhenti keahlian serta-merta kepada pejabat speaker Dewan Rakyat hari ini, kata Naib Presiden Ronald Kiandee. Kiandee dalam kenyataan berkata notis kekosongan kerusi Parlimen Jeli, Gomusang, Bukit Gantang, Kuala Kangsa, Tanjung Karang dan Labuan ditandatangani beliau selaku Ketua WIP Bersatu. Katanya mengikut perkara 49A Perlembagaan Persekutuan Perenggan 3, Speaker Dewan Rakyat perlu memastikan berlaku kekosongan luar jangka dalam tempoh 21 hari selepas notis diterima. Perkembangan terbaru itu menyusul selepas Speaker Dun Kelantan Muhammad Amar Abdullah semalam mengumumkan kekosongan kerusi Dun Negeri di Sandang Azizi Abu Naim selepas menerima notis bawah fasal kurungan 3 perkara 31A. Undang-Undang Perlembagaan Tubuh Kerajaan Negeri Kelantan memaklumkan Azizi hilang keahlian Bersatu dan berlaku kekosongan luar jangka bagi kerusi itu. Azizi yang juga ahli parlimen Gua Musang antara enam wakil rakyat Bersatu terlucut keahlian kerana mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Lima yang lain adalah Said Abu Hussein Hafiz Said Abdul Fasal, Dr. Zulkaf Beri Hanapi, Zahari Kecik dan Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid. Adun Selat Kelang Abdul Rashid Asari pula menyokong pentadbiran Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari. Hal Izati, Berita FM.